بها القلوب محيط بها الذنوب إلا أعظم. Jadi Nabi SAW, Rasulullah, maka pandangan di akhirat. Rasulullah pandangan di akhirat, ingatan di akhirat. Dan Nabi selalu menyebut la aisha illa aishul akhirah. Tidak ada kehidupan kecuali kehidupan akhirat. Bermaksud Nabi tidak berbicara masalah dunia macam kita kan. Kita macam-macam. Kita makanlah. Kayak mana makan sodap kan. Lah dunia lah kita cerita dunia. Cerita baju lah mana nak beli. Kita kereta lah, kereta apa nak tukar. Jadi perihal cerita-cerita dunia, Nabi ni ingatan di akhirat. Dan Nabi selalu menyebut la aisha ilal asyarah. Jadi kalau Rasulullah berbicara, Nabi bicara tentang akhirat. Nabi tak bicara tentang dunia. Ingatan Rasulullah bukan pada dunia. Sehingga Nabi tak ambil peduli pun tentang rumah dia. Nabi tak ambil peduli pun tentang rumah dia. Sehingga sahabat pula yang risau. Sehingga sahabat Nabi pula yang risau. Sahabat Nabi pula yang mensyorkan Rasulullah supaya tukar tilam, tukar, sahabat boleh bagi. Bermaksud Nabi tak memikirkan masalah kehidupan dunia dia. Sehingga sahabat pula yang tolong fikirkan. Nah, sahabat pula yang nak bagi keselesaan kepada Nabi SAW, maka Nabi tolak. Nabi tolak untuk hidup selesa di dunia. Maka Nabi mengatakan, bagi aku dunia ini sekadar tempat rehat seorang musafir sahaja. Maka Nabi mengatakan, kun fid dunya ka'annaka gharib atau abiris sabil. Jadilah kamu di dunia ini umpama orang yang musafir yang berjalan. Jadi Nabi tidak bercerita tentang dunia. Tetapi tawaduknya Nabi SAW. Tawaduknya Nabi SAW. Ataupun Nabi seorang yang sikap sangat meraihkan. Bermaksud, kalau ada seorang itu, Masya Allah, ahli zuhud, cerita tentang akhirat, mungkin kalau kita ajak ada cerita tentang makan, lari dah. Kan? Lari dah. Sebab dia tak cerita tentang makan, dia cerita tentang akhirat, pahala, dosa sebagainya. Tiba-tiba datang ke kita cerita macam-macam kita cerita. Cerita tanah lah, cerita apalah. Lari dah. Tapi Rasulullah SAW, dia duduk sama, bukan bermaksud Nabi mengiyakan percakapan mereka, tapi Nabi meraihkan mereka. Maka dikatakan wa kana idza jalasa ma'an nas, dan Rasulullah itu apabila duduk serta manusia, jikalau berkata-kata mereka itu dalam perkataan itu cerita akhirat. Masya Allah, dalam pilihan cerita akhirat, syurga, neraka, barzah dan sebagainya. In takallamu fi man al-akhirah. Sekiranya kumpulan tadi bercerita tentang akhirat, akhadha ma'ahum. Nabi duduk. Nabi pun duduk dengar sama. Dia kata, bercerita akhirat, maka mengambil ia masuk berkata serta mereka. Maka Nabi pun mencelah sama. Mereka bersahabat itu cerita tentang akhirat, Nabi pun ambil bahagian sama, bercerita, bersembanglah tentang akhirat. Wa in tahaddasu fi ta'amin, sekiranya masuk satu para sahabat, mereka bercerita tentang makan kambing, saudara makannya, kita tentang makan. Maka dikatakan apabila mereka duduk dan jika bercerita mereka dalam berbicara makanan atau minuman, maka masuk ia bercerita serta mereka. Bukan nak menggambarkan Nabi ramah, tak. Nak menggambarkan Nabi meraihkan mereka juga. Taklah Nabi ini menyisihkan diri pada mereka. Nabi cerita akhirat, kita bab makan Nabi lari. Maka tak sampai macam itulah. Nabi ni cerita akhirat, bila sahabat cerita dunia, Nabi pun larikan diri. Tak. Dan bukan juga bermaksud Nabi suka pada perbicaraan, tak. Maksud Nabi tawaduk. Nabi tawaduk.
Jadi contoh sebagai sosok yang hebat lah, mufti lah kita kata. Tiba-tiba kita buat cerita bola. Duduk dia sama. Dia pun cerita sama. Bukan maksud dia nak kata dia suka tak, dia nak meraihkan sama. Dia nak meraihkan sama. Cerita, dia meraihkan. Begitu juga Nabi SAW. Jadi persahabat cerita tentang makan, minum. Ini menggambarkan tawaduknya Nabi SAW.